mencegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal juduni wal juzami wa min syai'in asqa. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada penyakit serupa, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang berbahaya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, membaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 24 Januari 2021 jam 12 tengah hari. Kes sembuh 4,427 kes, 141,446 kes kumulatif, 77.0%. Kes baharu 3,346 kes, 183,801 kes kumulatif. Kes import 7 kes, 6 warga negara dan 1 keluarga negara. Kes tempatan 3,339 kes, 2,602 warga negara, 77.9%. 737 berkeluarga negara, 22.1%. Kes aktif 41,677 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU 265 kes. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan 102 kes dan kes kematian 11 kes. 678 kes kumulatif 0.37%. Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 950 kes, 28.4%. Daripada jumlah ini, sebanyak 805 kes, 84.7% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh Sabah sebanyak 431 kes, 12.9% dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 390 kes, 11.7%. Sebanyak 242 kes, 7.2% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara, lokap dan depot tahanan yang membabitkan kluster penjara Jalan Harapan, 138 kes, kluster Damai Pelangi 57 kes, kluster penjara Sungai Jeluk 22 kes, kluster tembok Mempaga 9 kes, kluster tembok Taiping 6 kes, kluster tembok Renggam 3 kes, kluster penjara Seberang Perai 3 kes, kluster tembok Kemas 3 kes dan kluster tembok Sungai Udang 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 3 kes dari Sarawak, masing-masing 2 kes dari Sabah, Terengganu dan Johor serta masing-masing 1 kes dari Melaka dan Selangor. Kes kematian pada hari ini melibatkan 10 kes warga negara dan 1 kes bukan warga negara. KKM mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 24 Januari 2021. Jumlah kluster 733 kluster. Jumlah kluster baharu 9 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat pula adalah 385 kluster. Termasuk 2 kluster yang tamat pada hari ini iaitu kluster Semambu dan kluster Keris Residence.
Jumlah kluster aktif 348 kluster. Jumlah kluster dengan pertambahan kes baharu pada hari ini 69 kluster. Dan kluster-kluster dengan pertambahan kes baharu tertinggi pada hari ini adalah kluster penjara Jalan Harapan 138 kes, kluster Pasai 136 kes dan kluster Tapak Bina Bukit Sebukor 89 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat 9 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 8 kluster berkaitan tempat kerja dan 1 kluster berkaitan pusat tahanan. Perincian 9 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster Jalan 11. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Hulu Langat di Selangor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 24 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tempat kerja yang melibatkan pekerja kilang di Seri Kembangan, Selangor. Nama kluster merujuk pada lokaliti kilang yang terletak di Jalan KPB 11A Balakong. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 715 individu telah disaring, di mana 83 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Bukit Emas. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Seremban, Rembau dan Jempol di Negeri Sembilan. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-154,224 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 16 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti kes-kes dalam kluster ini yang dilaporkan berlaku iaitu di sebuah institusi awam yang terletak di Bukit Emas, Seremban. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 448 individu telah disaring, di mana 46 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Seri Petaling. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah lembah pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 24 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tapak kerja melibatkan tapak binaan yang terletak di Seri Petaling, lembah pantai. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 261 individu telah disaring, di mana 44 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tembok Taiping. Kluster pusat tahanan ini melibatkan daerah Larut, Matang dan Selama di Perak. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-161,008 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 18 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan sebuah pusat tahanan di Taiping, Perak. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 77 individu telah disaring, di mana 42 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Ladang Segama. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lahad Datu di Sabah. Sebanyak 6 kes awal bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 17 Januari 2021. Hasil saringan tempat kerja. Nama kluster merujuk kepada lokaliti ladang tersebut iaitu di Mukim Segama, Lahad Datu. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 80 individu telah disaring, di mana 22 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kelidi 7. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Johor Bahru di Johor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 24 Januari 2021. Hasil saringan bersasar tempat kerja melibatkan sebuah kilang di kawasan perindustrian Pasir Gudang, Johor Bahru. Sehingga 24 Januari 2021, 91 individu telah disaring, di mana 21 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Segama. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lahad Datu di Sabah. Kes indeks bagi kluster ini telah iaitu kes ke-166,911 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 12 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti tempat kerja kes-kes yang terletak di Jalan Segama, Lahad Datu. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 40 individu telah disaring, di mana 20 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Flora. Kluster tempat kerja ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 24 Januari 2021. Hasil saringan bersasar bekerja di Tapak Binaan Presiden 11, wilayah Persekutuan Putrajaya. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 58 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini.
Kuasa Jalan Tengah. Kluster prakerja ini melibatkan daerah Johor Bahru di Johor. Kes-kes berkelas ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 24 Januari 2021. Hasil saingan selasa di tempat kerja melibatkan sebuah kilang di Jalan Tengah, Pasir Gudang. Sehingga 24 Januari 2021, sejumlah 95 individu telah disaring, di mana 8 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 kepada orang ramai. Justru, alam penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakanan alat pelitup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, sekali lagi kita menjadi dan menyalahkan antara satu sama lain. Dan itu kita bangkitlah semula macam mana kita menentang sejak pandemik ini melanda negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutlah situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara yang telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 183,801 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. It's one of the tiniest machines on the planet, about 100 times smaller than the average cell. It's so small that no scientist can spot it through a typical light microscope. Only with an electron microscope can we see its spiky surface. Despite its diminutive size, the novel coronavirus, dubbed SARS-CoV-2, has seemingly taken the world by surprise with its virulence. Cell biologists have been working to better understand the virus and the ways it differs from the coronaviruses that caused the previous epidemics. If we can reveal hidden targets and an Achilles heel, that could help us develop treatments to combat these viruses quickly and efficiently. To understand the unique nature of SARS-CoV-2, it's important to compare it to the other viruses in our world. A plentiful array of viruses surrounds us. In the ocean alone, there are an astounding number of bacterial viruses. In humans, scientists have identified several hundred species of viruses, not counting different strains, and it's likely that number is just the tip of the iceberg. Viruses are categorized by what their genome is made up of, either DNA or its closely related cousin, RNA. Their genome can be linear or circular, and some have fatty or lipid envelopes that surround and protect their genetic material. Despite being 1/100th the size of an average human cell, SARS-CoV-2 is considered a medium-sized virus. Coronaviruses use so-called fusion proteins that form spikes studding their surface, which give them their crowning name, to lock on to a host cell's outer membrane. While about 80% of common colds are caused by rhinoviruses and adenoviruses, the remainder are the result of coronaviruses. At Johns Hopkins University, researchers have used an avian model of the virus to focus on the unusual way coronaviruses assemble their progeny within a host cell. First, the virus enters the animal's body through a mucus-lined surface, the nose, mouth, or eyes. It uses its crown of proteins to fuse to a host cell surface, or a cellular package called an endosome, which is engulfed by cells. Once inside the host cell, the virus replicates its genome and uses the cell's machinery to make structural proteins critical to form new viruses that will soon escape the host cell. Instead of assembling by budding from the outer cell membrane like many viruses, coronaviruses assemble new viruses by budding in the early Golgi complex, a pancake-like structure that sorts and processes proteins and sends them to their final destinations, sort of like a post office. The viral proteins interact with each other, and the new genomes take a piece of the Golgi membrane as they form. They then move through the Golgi and into vesicles to be transported to the cell surface for release. Scientists recently found that coronaviruses are somehow able to neutralize the pH of the Golgi, which is somewhat acidic. It's thought to protect the spiky halo from being damaged by enzymes as the virus makes its slow way out of the cell in vesicles. These vesicles fuse with the host membrane and release the virus particles, which can then go on to infect new cells. It is our belief that continuing to pursue these lines of research could help identify new targets and strategies to interfere with infection and stop the virus in its tracks.